Ke surat 275, third last paragraph. 175. 275. Ha? 275. 275. Third last paragraph. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau tidak bertepatan seperti itu, tidak usah membaca takbir untuk berdiri. Teruskan lagi. Sunnah mengangkat tangan bagi masbuk sebagai mengikuti imamnya dikala berdiri dari tasyahud awal. Sekalipun tasyahud awal imam ini tidak bertepatan dengan duduk tasyahud di masbuk. Jadi insyaAllah sebelum kita meneruskan, kita ulang kaji sedikit apa yang dibicarakan pada minggu yang lepas, dan kita sedang berada berkenaan dengan keadaan-keadaan bagi masbuk. Jadi ada perkara yang penting yang biasa ditanya oleh para jemaah berkenaan dengan masbuk ini bila kita masuk lambat ke dalam solat. Jadi kita mengatakan masbuk ini adalah seorang yang tidak ada masa untuk menghabiskan Fatihah. Saya harap kita dapat hafal definisi ini ya. Masbuk ini, bila kita mengatakan masbuk ini maksudnya dia tidak ada masa untuk membaca Fatihah. Ini yang dimaksudkan dengan masbuk. Jadi dia tak semestinya lambat ke tak lambat. Ada orang yang mungkin dia masuk siang tapi terlupa baca Fatihah pula. Lepas tu imam nak rukuk baru dia teringat. Nampak tak? Maka jadi bila kita mengatakan ini masbuk, ini maksudnya seorang yang solat ini belakang imam dan dia tidak sempat ini membaca, dia tidak sempat ini menghabiskan Fatihah. Jadi kalau sekiranya seseorang itu dia masuk misalnya ke dalam jamaah dan imam ini rukuk dan dia tidak sempat menghabiskan Fatihah ni, maka dia rukuk bersama imam. Dia rukuk bersama imam, dia tinggalkan Fatihah. Kalau dia mendapatkan tumaninah bersama imam, maka dia mendapatkan rakaat. Kalau dia mendapatkan tumaninah bersama imam, dia mendapatkan rakaat. Minggu lepas kita membicarakan berkenaan dengan bagaimana dia nak tahu sama ada dia dapat rakaat ke tidak. Maka dia mesti mendapatkan tumaninah bersama imam. Imam sedang melakukan rukuk dan dia rukuk bersama imam dan dia mendapat kadar tumaninah bersama imam, baru kita mengatakan dia telah mendapatkan rakaat. Tapi kalau sekiranya dia tidak mendapatkan tumaninah bersama imam, maka dia tidak mendapatkan rakaat dan dia nak kena tambah rakaat. Itu saja. Kalau dia masuk lambat misalnya imam i'tidal sami Allahu liman hamidah, dia masuk ke dalam solat tapi dia tidak mendapatkan rakaat, maka dia wajib nak kena tambah rakaat setelah salamnya imam. Jadi penulis Fathul Mu'in dia dengan terperinci membicarakan tentang masalah ini. Sebelum itu dia membicarakan berkenaan dengan qiyam, masalah qiyam, takbir dalam qiyam. Ini lagi satu perkara yang ramai orang menanyakan dan perlu kita ulang juga. Kalau sekiranya seseorang itu dia masuk ke dalam solat dan dia tidak qiyam, dia terus takbir, terus rukuk, maka ini tidak sah. Jadi kita ada takbiratul ihram ini dalam qiyam, baru kita rukuk. Kita tidak boleh takbir terus rukuk. Maksudnya takbir sambil rukuk. Ini akan menyebabkan solat kita tidak sah. Sebab syarat takbiratul ihram wajib kita melakukannya di dalam qiyam. Jadi minggu lepas kita membicarakan perbezaan di antara takbiratul ihram dengan takbiratul intiqal. Yang ini sekarang bila kita baru masuk solat, takbir yang pertama itu adalah takbiratul ihram. Takbir yang kedua adalah takbir intiqal. Takbir intiqal hukum dan sunnah. Kalau tak baca pun tidak ada masalah. Ini yang penulis mengatakan. Satu orang kalau dia baca satu takbir, wajib dia niatkan takbiratul ihram. Kalau tak, tidak sah salatnya. Kalau dia melakukan takbir dan niatnya intiqal, tidak sah salatnya. Dapat tak? Jadi wajib ini dia niat untuk ihram kalau dia melakukan satu kali takbir. Tapi kalau dia melakukan dua kali takbir, itu yang biasa yang kita lakukan, itu adalah lebih afdal. Jadi sekarang penulis ini dia mengatakan juga minggu lepas kita membicarakan berkenaan dengan kalau sekiranya imam salam. Imam ini salam dan ini adalah rakaat kita yang pertama misalnya. Rakaat ini kita yang pertama. Maka dalam keadaan seperti ini tidak disunatkan kita baca takbir bila kita naik. Ini kita membicarakan minggu lepas. Apa sebabnya? Sebab bila kita pada rakaat yang pertama dan imam pada rakaat yang keempat, imam melakukan tasyahud akhir, kita sepatutnya rakaat yang pertama kita tidak ada tasyahud. Imam melakukan tasyahud akhir, wajib kita ikut imam tasyahud akhir.
Maka di sini tidak disunatkan kita membaca takbir bila kita naik kepada rakaat selepas salamnya imam. Sebab ini kita mengatakan bukan masanya ini untuk kita melakukan tasyahud. Tetapi kalau sekiranya kita pada rakaat yang kedua dan imam pada rakaat yang keempat dan imam memberi salam, maka disunatkan kita membaca takbir. Ini yang akhir sekali kita membicarakan pada minggu yang lepas. Sebab sekarang masanya untuk kita tasyahud. Masanya untuk kita tasyahud, maka disunatkan kita membaca takbir. Jadi kalau sekiranya kita pada rakaat yang pertama tidak disunatkan kita baca takbir bila kita naik selepas salamnya imam, maka takbir kita yang bila kita bangun daripada sujud itu adalah takbir yang dibagi qiyam. Tapi disebabkan imam yakni melakukan tasyahud akhir, wajib kita mengikutinya walaupun ini bukan masanya untuk kita membaca tasyahud akhir. Itu sebab tidak disunatkan kita membaca takbir bila kita naik ini kepada rakaat selepas salam ni imam. Jadi saya rasa kita boleh faham insya-Allah ya. Ini adalah sikit sebanyak perkara apa yang kita membicarakan pada minggu yang lepas. Sama ada makmum takbir ataupun tidak takbir bila dia naik, kita telah membicarakan. Selepas itu penulis ini mengatakan, sekarang dari hari ini insya-Allah kita akan mula daripada apabila mengatakan sunat mengangkat tangan bagi masbuk sebagai mengikuti imamnya dikala berdiri daripada tasyahud awal. Yakni misalan imamnya yakni dia masuk lambat, misalan dia masuk i'tidal. Bila dia melakukan i'tidal, imam sedang i'tidal, dia masuk. Jadi maksudnya dia tidak dapat rakaat. Dia tidak dapat rakaat ini. Tetapi disunatkan dia melakukan apa yang imam melakukan walaupun dia tidak dapat rakaat. yakni imam baca subhana rabbil a'la wa bihamdi dalam sujud, disunatkan dia baca subhana rabbil a'la wa bihamdi dalam sujud. Imam yakni takbiratul intiqal, ini bagi duduk di antara dua sujud disunatkan dia baca takbir. Imam ini baca tasbih dalam sujud, disunatkan dia baca tasbih. Imam melakukan tasyahud, sama juga dia membaca tasyahud. Dan imam ini apabila naik ini kepada rakaat ini yang ketiga, dia ikut imam naik kepada rakaat yang ketiga. Imam ini mengangkat tangan bila naik kepada rakaat yang ketiga, dia juga mengangkat tangan bagi rakaat yang ketiga, walaupun ini bukan masanya. Walaupun yang ini kita mengatakan ini bukan ini rakaatnya, ataupun ini rakaat yang pertama, disunatkan dia mengangkat tangan ikut kepada imam. Maka di sini keadaan yang berbeza ya. Sekarang dia bersama imam. Tadi kita mengatakan bila imam salam. Bila imam salam, maka kita kena lihat sama ada ini adalah rakaat kedua bagi ini ataupun rakaat keempat. Kalau rakaat kedua atau rakaat keempat, disunatkan dia mengangkat tangan bila imam salam. Betul ke tidak? Tapi beza sekarang. Sekarang ini misalan dia masuk sebagai misal ya. Mungkin lagi mudah sikit kita mengatakan imam sedang melakukan rakaat yang kedua. Imam sedang melakukan rakaat yang kedua, dia masuk bersama imam. Lepas ini rakaat yang kedua, imam naik kepada rakaat yang ketiga. Jadi imam bila dia naik pada rakaat yang ketiga, dia mengangkat ini tangan. Apabila dia naik ini kepada rakaat ini yang ketiga, dia mengangkat ini tangan. Adakah disunatkan bagi makmum mengangkat tangan bersama imam? Walaupun ini bukan dari rakaat yang keduanya, di sini disunatkan. Apa sebabnya? Sebab disunatkan mengikuti imam. Jadi di sini penulis nak menerangkan kepada kita perbezaannya. Bila kita mengangkat tangan, bila kita tidak mengangkat tangan. Kalau kita bersama imam, kita ikut imam. Kita tak mengambil iktibar sama ada kita pada rakaat yang kedua ke, rakaat ketiga ke, rakaat keempat ke, ataupun rakaat yang pertama. Tapi kalau imam ini setelah dia melakukan salam, baru kita lihat sama ada ini adalah rakaat kedua bagi kita ataupun rakaat yang keempat. Kalau dia adalah rakaat yang kedua, imam beri salam, maka kita mengangkat tangan. Kalau rakaat pertama, kita tidak angkat tangan. Kalau rakaat ketiga, kita tidak angkat tangan. Ini maksudnya rakaat diganjil, kita tidak mengangkat tangan. Tapi kalau rakaat yang kedua ataupun keempat ini kita mengangkat tangan. Baik. Jadi ini yang penulis ini mengatakan sunat mengangkat tangan bagi masbuk sebagai mengikuti imamnya. Walaupun ini bukan tempat mengangkat tangan, tapi imam mengangkat tangan, kita ikut imam. Boleh insya-Allah. Mengikut imamnya dikala berdiri dari tasyahud awal. Ini sekarang masbuk, ini misalan ini rakaat pertama baginya. Bagi masbuk rakaat pertama, bagi imam rakaat yang kedua. Imam mengangkat tangan naik kepada rakaat ketiga, dia sepatutnya naik ini kepada rakaat yang kedua. Tapi imam ini mengangkat tangan, maka yakni dia mengikut ini kepada imam. Sekalipun tasyahud awal imam ini tidak bertepatan dengan duduk tasyahud si masbuk. Ini walaupun bukan masa masbuk ini melakukan tasyahud awal.
tapi dia ikut ini apa yang dilakukan oleh imam. Nah, teruskan. Tidak usah duduk tawarruk bagi masbuk melainkan dalam tasyahud akhirnya sendiri. Sama juga berkenaan dengan duduk tawarruk. Ini ada beza sedikit berkenaan dengan duduk tawarruk. Sekarang misalan imam rakaat yang keempat misalan, kita masbuk. Imam ini rakaat yang keempat, kita masuk Allahu Akbar, kita solat rakaat keempat bersama imam. Jadi bagi imam rakaat keempat, bagi kita rakaat ini yang pertama. Jadi imam bila dia tasyahud akhir, dia duduk tawarruk. Ini tawarruk yang duduk bagi tasyahud akhir. Adakah disunatkan bagi makmum duduk tasyahud akhir? Tidak disunatkan. Ini ada beza sedikit. Apa sebabnya? Sebabnya adalah dia ini lebih mudah baginya untuk dia bangun. Sebab lepas ini dia nak kena meneruskan solat. Maka tidak disunatkan dia tawarruk, bahkan dia melakukan iftirash. Yani makmum melakukan iftirash. Jadi tawarruk ini khusus bagi rakaat yang terakhir. Jadi masbuk tidak disunatkan tawarruk, sebab ini bukan rakaat terakhir baginya. Jadi disunatkan dia duduk iftirash. Hikmahnya adalah ia memudahkannya untuk dia bangun. Jadi kalau kita duduk tawarruk dengan duduk iftirash, mana lebih mudah kita bangun? Lebih mudah iftirash, betul tidak? Maka disunatkan kita melakukan iftirash. Nah, sunnah bagi masbuk untuk jangan berdiri dahulu kecuali setelah imamnya 2 kali salam. Ini adalah sunnah ya. Yani biasanya bila imam Assalamualaikum warahmatullahi baru kita bangun. Kalau kita masbuk, kita nak tambah ini rakaat, kita bangun yakni setelah imam habis daripada 2 salam. Walaupun dibolehkan kita bangun setelah imam habis 1 salam, tetapi tidak disunatkan. Sunnahnya adalah kita tunggu sampai imam menghabiskan kedua-dua salam. Aywa. Dan di sini pula haram baginya tinggal diam. Bererti wajib segera berdiri jika tidak bertepatan dengan duduk tasyahud awalnya. Okey, ini kita nak ada concentrate sikit ya. Sekarang ni begini cerita dia. Imam dia salam. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Baik, keadaan makmum ini dia ada 2 situasi. Situasi yang pertama, rakaat ini bagi masbuk ini, bagi makmum ini, bagi masbuk, bukan masa untuk dia tasyahud. Seperti apa? Seperti dia pada rakaat yang pertama ataupun rakaat yang ketiga. Rakaat yang pertama dan rakaat yang ketiga tidak ada tasyahud. Kalau sekiranya makmum pada rakaat yang pertama, imam memberi salam, Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi, wajib dia bangun dengan segera. Jangan dia duduk nak habiskan dia tasyahud. Ini silap mungkin. Kalau orang yang dia tidak faham, dia menyangkakan tasyahud wajib, ataupun ada orang yang dia sebab ini mungkin dia menyangkakan imam sedang melakukan tasyahud akhir, dan tasyahud akhir adalah rukun. Jadi saya pun nak kena habiskan ini tasyahud akhir. Ini adalah kesilapan. Sekarang kita kena faham, tasyahud akhir bukan bagi kita sebenarnya. Dia adalah bagi imam. Ini bukan masanya kita baca tasyahud akhir. Tapi disebabkan imam baca tasyahud akhir, kita baca bersama imam. Betul ke tidak? Kita baca bersama imam. Tetapi kalau sekiranya imam salam, wajib kita bangun dengan segera dan kita tinggalkan tasyahud akhir. Boleh faham insya-Allah? Tinggalkan tasyahud akhir. Kenapa kita mengatakan tinggalkan tasyahud akhir? Sebab kita sudah terputus daripada imam sudah salam. Jadi bila imam salam, automatik kita dah tak ada kena-mengena dengan imam lagi. Yani kita dah tak ada jamaah lagi dengan imam. Kita tidak ada jamaah dengan imam setelah imam salam. Jadi apabila kita sudah putus jamaah dengan imam, sekarang ini bukan masa kita baca tasyahud. Betul ke tidak? Sebab kita pada rakaat yang pertama sekarang, kita masbuk. Kita pada rakaat yang pertama, dan rakaat yang pertama tidak ada tasyahud. Maka tidak dibolehkan kita tunggu. Haram hukum ini. Ini yang penulis mengatakan di sini. Diharamkan bagi masbuk menunggu. Apa dia mengatakan? Kita lihat lagi sekali ibaratnya. Dia mengatakan kita lihat di sini, dan di sini pula haram baginya tinggal diam. Tinggal diam di sini maksudnya yakni dia duduk. Imam sudah salam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dia tak nak bangun, dia duduk.
Sama ada dia duduk, dia tak baca apa-apa, ataupun hatta yang ini dia duduk, ini dia nak habiskan, yang ini dia boleh tasyahud, maka dia tidak boleh sengaja berdiam, sebab ini adalah masanya untuk dia naik. Dia tidak boleh yang ini menghabiskan, ini masanya yang ini untuk duduk, sebab ini bukan rukun ni bagi. Boleh faham insya-Allah? Ia boleh membatalkan salatnya. Dari dia mengatakan di sini pula haram yang dibaginya tinggal diam, berarti wajib segera berdiri. Wajib ini dia segera berdiri dan dia meninggalkan, seperti mana kita mengatakan bagi masbuk meninggalkan Fatihah untuk mendapatkan rukuk bersama imam. Begitu juga kita mengatakan di sini tinggalkan tasyahud, yakni untuk dia meneruskan solatnya, sebab ini bukan masanya untuk dia membaca tasyahud. Jika tidak bertepatan dengan duduk tasyahud awalnya, melainkan kalau dia pada rakaat yang kedua. Ini beza sedikit. Sekarang ini situasi yang kedua. Situasi yang kedua, dia misalan pada rakaat yang kedua. Yang ini maksudnya bila dia masuk ke dalam solat, imam pada rakaat yang ketiga. Jadi imam pada rakaat yang ketiga, dia rakaat yang pertama. Masbuk rakaat yang pertama. Baik, imam rakaat ketiga, dia rakaat yang pertama. Imam naik rakaat keempat, dia adalah rakaat yang kedua. Rakaat kedua ada tasyahud awal. Rakaat kedua ada tasyahud awal. Jadi sekarang bila imam melakukan tasyahud akhir, bagi makmum ini adalah tempat dia melakukan tasyahud awal. Kalau sekiranya imam salam dengan cepat misalnya, yakni imam baca tasyahud ini misalnya dia belum lagi habis sampai selawat atas Nabi SAW, imam ini sudah memberikan salam, maka dibolehkan baginya untuk dia berdiam dibolehkan baginya untuk dia meneruskan tasyahud. Apa sebabnya? Sebab ini adalah masa untuk dia membaca tasyahud awal. Maka dalam keadaan seperti ini tidak diharamkan kalau dia tidak berdiri dengan segera, sebab ini adalah masanya untuk dia membaca tasyahud, untuk dia membaca yakni tasyahud awal. Maka hukumnya berbeza. Apa bezanya? Bezanya situasi yang pertama bukan masa untuk dia baca tasyahud awal, situasi yang kedua adalah masa untuk dia baca tasyahud awal. Jadi tadi kita mengatakan bagi situasi yang pertama wajib dibangun dengan segera, situasi yang kedua tidak diwajibkan dibangun dengan segera, sebab ini adalah masa tasyahud baginya. Jadi saya harap kita boleh faham insya-Allah ya. Dia mengatakan jika tidak bertepatan dengan duduk tasyahud awalnya, full stop. Boleh faham insya-Allah ya? Selepas itu beliau mengatakan kalau ternyata tinggal diam, maka batallah salatnya bila hal itu sengaja dilakukan dan dia mengetahui. Dia sengaja dia tahu masalah ini. Dia sengaja berdiam diri ataupun dia duduk melambatkan dia punya duduk setelah imam salam, batal salatnya. Tapi kalau dia jahil, dimaafkan. Ini penulis maksudkan di sini. Kalau dia tak tahu ini, dia tidak belajar misalnya tentang perkara ini, orang awam, dimaafkan bagi mereka. Dari ramai orang melakukan sedemikian, betul ke tidak? Misalan kalau satu orang misalan yang dia pada rakaat yang pertama, selepas itu imam pada rakaat yang keempat. Jadi bila imam salam, dia habiskan tasyahud akhir. Ramai orang melakukan itu. Kadang-kadang kita lihat ada sebagian ini makmum, imam ini dah salam, dia masih duduk lama. Lepas itu ini dia bangun. Ini kalau sekiranya pada rakaat yang pertama, maka haram ini hukumnya, sebab ini bukan masa ini untuk dia membaca tasyahud. Jadi dia mengatakan maka batalah salatnya bila hal itu sengaja dilakukan dan mengetahui bahawa hal itu haram dilakukan. Batal salatnya kalau dia mengetahui. Jadi saya harap tidak ada masalah ya, boleh faham insya-Allah. Baik, teruskan. Masbuk tidak boleh berdiri sebelum imamnya salam. Kalau hal ini sengaja dilakukan tanpa dengan niat memisahkan diri dari solatnya imam, maka salatnya batal. Ini saya rasa tidak ada masalah, kita boleh faham ya. Imam belum salam, dia diri. Misalnya imam belum lagi salam, dia diri tanpa niat mufaraqah. Batal salatnya kalau dia melakukan dengan sengaja. Tapi kalau dia tak sengaja, ni akan datang nanti dia penulis akan sebutkan. Tetapi kalau dia niat mufaraqah, tidak ada masalah. Dia niat mufaraqah, misalnya imam belum lagi salam, dia niat mufaraqah, selepas itu dia bangun. Kalau sekiranya tidak ada keuzuran, dia melakukan dengan tidak ada keuzuran, dia tidak mendapatkan fadhilatul jamaah. Itu saja, tapi solatnya tetap sah. Tapi kalau dia ada keuzuran, misalnya dia nak pingsan ke, ataupun dia misalnya tak boleh tahan nak pergi ke tandas dan sebagainya, maka dia boleh niat mufaraqah dan dia boleh bangun kalau imam solat lama misalnya. Nah, teruskan.
maka salatnya batal. Memisahkan diri di sini artinya memisahkan dari batas-batas duduk. Dari batas duduk, yakni maksudnya dia bangun daripada batas duduk. Batas duduk yakni kita tahu lah ya, sama ada kita duduk tawarruk ataupun kita duduk iftirash. Maka bila seseorang itu bangun daripada batas duduk, maksudnya dia telah berpindah rukun. Dia telah berpindah rukun. Maka dia tidak boleh melakukannya selagi mana imam belum lagi salam. Tetapi kalau dilakukan kerana lupa atau tidak mengerti hukumnya, maka sekalian perbuatan salatnya setelah berdiri itu dianggap tidak ada, sehingga duduk kembali kemudian berdiri untuk meneruskan salatnya setelah sang imam salam. Boleh faham insya-Allah ya. Ini sekarang keadaannya kalau dia tak sengaja pula, yakni imam belum lagi salam dia diri, lepas tu dia diri dia baca Fatihah. Dia baca Fatihah, dia baca surah. Selepas itu dia dapat tahu imam belum bagi salam. Imam, Assalamualaikum warahmatullahi. Jadi apa dia kena buat? Dalam keadaan seperti ini, kalau sekiranya imam dia dah berdiri, dia dah membaca Fatihah dan sebagainya, dia mendapati imam belum bagi salam. Dia mendapati imam ini belum lagi melakukan salam. Maka wajib dia kembali. Wajib dia kembali tasyahud bersama imam. Jadi apa yang dia baca daripada Fatihah itu dah tak kira. Apa yang dia baca daripada Fatihah tak kira, sebab dia telah melakukan satu kesilapan. Jadi ini penulis ini mengatakan, tetapi kalau dilakukan kerana terlupa, dia terlupa, imam belum lagi salam, dia berdiri. Ataupun dia menyangkakan imam dah salam, dia berdiri, maka diri itu tak pakai. Apa maksud tak pakai? Lepas imam salam dia nak berdiri lagi sekali, dan dia nak kena baca Fatihah lagi sekali, walaupun dia sudah membaca Fatihah. Taib. Maksudnya dia kena duduk balik Ustaz ya? Dia kena duduk balik. Wajib dia kembali. Ayo. Apabila mengetahui hukumnya tetapi tidak mahu duduk kembali, maka batallah solatnya. Demikian pula wajib duduk kembali bagi masbuk yang memisahkan diri. Ya, ini maksudnya tadi penulis mengatakan apabila dia mengetahui hukumnya tetapi tidak mahu duduk kembali. Yang ini maksudnya dia dah naik, dah berdiri, dan dia tahu dia imam belum bagi salam, tapi dia sengaja tak nak kembali, batal solatnya. Maka kembali adalah wajib. Melainkan kalau dia mufaraqah seperti mana kita mengatakan. Ayo. Demikian pula wajib duduk kembali bagi masbuk yang memisahkan diri dengan cara sengaja berdiri sendiri di waktu sang imam melakukan tasyahud awal. Nah, begitu juga penulis ini mengatakan bagi seseorang yang bangun sebelum bangun dia imam, maka wajib dia kembali. Wajib dia kembali. Namun apa yang ia lakukan, bacaan dan lain-lain selama berdiri ini dianggap sah asal di waktu itu sang imam belum berdiri lagi. Ini ada beza sedikit ya. Ini adalah keadaan yang mana tasyahud awal. Imam ini sedang membaca tasyahud awal, makmum baca tasyahud awal. Selepas itu makmum bangun sebelum imam. Jadi bila dia bangun sebelum imam, dia dah mula baca Fatihah misalnya. Imam belum lagi bangun. Selepas itu dia lihat imam belum lagi bangun dan imam baru nak bangun misalnya. Maka dalam keadaan seperti ini tidak diwajibkan dia turun. Apa sebabnya? Sebab imam sudah mahu bangun. Jadi apabila imam ini bangun, dia boleh meneruskan bacaannya. Boleh faham insya-Allah? Mungkin lagi sekali ya. Ini ada beza sedikit. Beza dengan tadi. Yang tadi kita mengatakan imam belum salam, dia bangun. Imam belum salam, dia bangun. Jadi kita mengatakan kalau dia bangun dengan sengaja, batal salatnya. Kalau dia tahu imam belum bagi salam, dia bangun. Kalau dia terlupa, wajib dia kembali. Betul ke tidak? Kalau dia terlupa, wajib dia kembali. Dan apa yang dia telah baca tak pakai. Maksudnya dia nak baca lagi sekali kalau setelah imam dia salam. Tapi beza kalau dia dalam solat bersama imam baca tasyahud awal dan dia qiyam,
Maksudnya dia mendahului imam. Setelah dia mendahului imam, dia membaca Fatihah. Yani dia membaca Fatihah. Selepas itu yakni dia mendapati imam belum lagi bangun. Dan imam bila dia nak turun, misalnya imam pun bangun. Jadi dalam keadaan seperti ini dia tak perlu duduk, sebab imam sedang bangun. Soalan kita menanyakan sekarang, bagaimana dengan bacaannya? Sebab sekarang ini dia membaca Fatihah sebelum imam bangun daripada tasyahud awal. Adakah kita mengatakan dia kena baca Fatihah sekali lagi? Ataupun kita mengatakan tadi Fatihah yang dibaca olehnya sebelum bangunnya imam itu sah dan dia boleh meneruskan kalau sekiranya dia dalam pertengahan Fatihah? Maka jawapannya adalah dia boleh meneruskan. Apa sebabnya? Sekarang kita nak faham kenapa yang ini begitu. Sekarang ini kita membezakan sekarang berkenaan dengan tasyahud awal. Sekarang kita menanyakan soalan, kalau makmum dia sengaja bangun, imam sedang tasyahud awal, makmum sengaja bangun pada rakaat yang ketiga, adakah batal solatnya? Kalau makmum ini sengaja bangun pada rakaat yang ketiga, solatnya tidak batal. Sebab kita mengatakan yang membatalkan solat dua rukun fi'li, betul ke tidak? Ini baru satu rukun fi'li. Jadi ia tidak membatalkan solatnya. Jadi bila kita mengatakan dia tidak membatalkan solatnya, sah Fatihahnya. Imam sedang melakukan tasyahud awal, dia naik pada rakaat yang ketiga, selepas itu dia baca Fatihah. Imam sedang ini melakukan tasyahud awal. Maka kita mengatakan solatnya tidak menjadi batal. Belum lagi batal, betul ke tidak? Sebab dia hanya mendahului imam dengan satu rukun fi'il. Beza kalau dia rukuk, ini batal solatnya. Tapi kalau dia melakukan qiyam, maka dia boleh meneruskan ini solatnya. Itu sebab kita mengatakan tak perlu dia ulang Fatihah. Kalau sekiranya imamnya naik kepada rakaat yang ketiga, dia boleh teruskan ini daripada Fatihah. Tetapi beza dengan pertama tadi, bila imam belum salam dia naik, kita mengatakan kalau sengaja dia melakukan batal solatnya. Sebab ini imam ini belum lagi habis ini daripada salamnya. Maka dia tidak boleh mendahului imam. Dia tidak boleh mendahului imam berkenaan ini dengan salam. Sebab salam ini dia berbeza. Salam ini maksudnya habis solat. Dia sudah tidak ada kena-mena dengan berjemaah ini dengan imam. Jadi beza dengan kita mengatakan imam menghabiskan solatnya dengan imam masih dalam solat bersama makmum. Secara boleh faham insya-Allah. Baik, alhamdulillah. Jadi kita baca lagi. Demikian pula wajib duduk kembali. Demikianlah kerana bagi masbuk tidak diwajibkan kembali duduk yang untuk melakukan tasyahud. Mana ni? Baca sekali lagi. Yang demikianlah pula wajib duduk bagi masbuk. Demikian pula wajib duduk kembali bagi masbuk yang memisahkan diri dengan cara sengaja berdiri sendiri di waktu sang imam melakukan tasyahud awal. Namun apa yang ia lakukan, iaitu bacaan dan lain-lain selama berdiri ini dianggap sah asal di waktu itu sang imam belum berdiri lagi. Jadi di sini kita mengatakan solatnya tidak batal dan bacaannya masih sah. Walaupun imam belum naik pada rakaat yang ketiga. Nah, demikianlah kerana bagi masbuk tidak diwajibkan kembali duduk yang untuk melakukan tasyahud. Boleh faham insya-Allah ya? Sebab kita mengatakan dia telah mendahului imam dengan satu rukun fi'li. Ini tidak membatalkan salatnya. Baik, sekarang kita akan masuk membicarakan tentang syarat-syarat bagi mengikuti imam. Ini adalah syarat-syarat jamaah. Syarat-syarat ini bagi kita melakukan solat jamaah. Dan ini adalah perkara yang sangat penting sekali. Nah, teruskan. Syarat-syarat mengikuti imam antara lain, yang pertama niat iktidah, iaitu mengikuti atau berjamaah, atau boleh juga niat bermakmum kepada imam yang sedang berada waktu itu. Niat salat bersama dia, atau bisa juga niat menstatuskan dirinya sebagai makmum. Jadi apa saja niat, yang penting adalah kita niat mengikuti imam. Kita niat ini mengikuti imam. Sama ada kita mengatakan makmuman, ataupun dalam bahasa Melayu pun kita niat ini sebagai saya nak bermakmum dengan
dengan imam ini. Yang penting adalah kita niat bermakmum. Kalau dalam bahasa Melayu kita mengatakan selagi mana kita niat bermakmum, sah yakni makmum kita, jamaah kita. Sah yakni kita punya niat jamaah. Biasa kita cakap dalam bahasa Arab ini kita mengatakan makmuman, ataupun dalam bahasa Melayu kita mengatakan sebagai makmum. Jadi penulis memberikan beberapa misal. Yang penting yang dia mengatakan selagi mana kita niat bermakmum dengan imam, itu saja. Ini adalah minimum. Jadi kita niat usolli fardhu zuhri makmuman. Kalau dalam bahasa kita mengatakan saja aku melakukan salat fardhu zuhur sebagai makmum, sah salat kita. Ataupun sebagai pengikut bagi imam pun tidak ada masalah. Yang penting adalah kita mengikuti yang imam. Niat ini mengikuti imam. Selepas itu yang beliau mengatakan dengan takbiratul ihram. Jadi bila kita niat ini bersama takbir. Seperti mana kita niat solat? Kita niat ini kita mengiringi niat ini dengan yakni takbir. Nah, artinya niat sebagaimana dimaksud di atas itu wajib ditunaikan bersama-sama membaca takbiratul ihram. Ini seperti mana kita mengatakan bila kita melakukan niat, kita niat sambil kita mengucapkan Allahu Akbar. Cuma ada beza sedikit berkenaan dengan niat makmuman. Yani niat makmuman ini kalau solat biasa tidak diwajibkan. Cuma masalahnya adalah kita tidak mendapatkan fadilatul jamaah. Satu orang ini kalau dia tidak niat makmuman, dia tidak mendapatkan fadilatul jamaah. Melainkan bagi solat Jumaat. Solat Jumaat ini wajib dia niat makmuman. Kalau tak, solatnya tidak menjadi sah. Nah, yang niat itu bersamakan dengan takbiratul ihram. Artinya niat sebagaimana dimaksud di atas itu wajib ditunaikan bersama-sama membaca takbiratul ihram. Apabila niat tidak atau sebagainya itu tidak dibersamakan penunaiannya dengan takbiratul ihram, maka kalau yang dilakukan itu solat Jumaat menjadi tidak sah kerana disyaratkannya harus dilakukan dengan berjamaah. Nah, ini berkenaan dengan solat Jumaat. Seperti mana kita mengatakan solat Jumaat syaratnya adalah jamaah. Syarat bagi sahnya solat Jumaat adalah jamaah. Itu sebab satu orang kalau melakukan solat Jumaat sendirian, yang ini confirm yang tidak sah. Jadi solat Jumaat ini syaratnya adalah jamaah, maka wajib dia niat makmuman. Kalau tak, tidak sah solatnya. Bagi solat Jumaat. Boleh insya-Allah? Teruskan. Dan kalau bukan salat Jumaat tetapi tetap sah sebagai salat munfarid, bukan jemaah. Itu saja. Dia tidak mendapatkan fadilatul jamaah. Dia dikirakan sebagai salat munfarid. Salat ini bersendirian. Teruskan. Apabila niat seperti ini tidak ditunaikan atau merasa ragu atas penunaiannya dan dia tetap mengikutkan perbuatan salatnya kepada salat orang lain, sebagian orang lain turun berukuk ikut turun, atau orang lain ikut salam di belakangnya tanpa bermaksud tidak, serta menanti kepindahan perbuatan salat orang lain dengan waktu yang cukup lama menurut ukuran umum, maka salatnya menjadi batal. Kalau satu orang dia tidak niat makmuman tapi dia ikut imam berukuk, dia berukuk. Imam i'tidal, dia i'tidal. Kalau sekiranya waktunya lama, dia tidak niat ini makmuman, batal salatnya. Ini pendapat yang mu'tamad dalam mazhab, walaupun kita ada pendapat yang lain mengatakan dibolehkan sedemikian selagi mana dia tidak niat ini mengikuti ini imam. Kalau sekiranya solatnya sama dengan imam ini, dia memang nak rukuk, imam ini yang kat depannya pun yang melakukan rukuk, tapi dia tidak niat makmuman. Tapi kalau sekiranya dia mengikuti imamnya dan dia tidak niat ini makmuman, maka ini membatalkan salatnya. Kalau sekiranya berlalu masa yang lama. Ini yang penulis ini mengatakan di sini. Dia mengatakan apabila niat seperti ini tidak ditunaikan, yang maksudnya dia tidak melakukan niat makmuman, tapi dia ikut imam, tapi dia tidak niat ini makmuman, tidak ditunaikan atau merasa ragu atas penunaiannya. Yani kalau dia merasa ragu, asalnya tidak ada, asalnya dia tidak niat, maka dia perlu niat. Dan dia tetap mengikut perbuatan salatnya kepada salat orang lain. Sebahagian orang lain turut berukuk, dia ikut turun. Orang lain salam, dia salam ini di belakangnya, tanpa bermaksud iktidak, yakni tanpa niat makmuman, serta menanti kepindahan perbuatan
solat ini orang lain dengan waktu yang cukup lama. Yakni maksudnya kalau waktu yang lama dia tidak niat makmuman, maka batal yakni solatnya. Jadi maksudnya di sini adalah kalau dia tidak niat makmuman, dia tidak boleh mengikuti orang lain sebagai imam. Kalau tak, yakni solatnya menjadi batal. Teruskan. So jadi any point of time kalau dia teringat dia boleh niat. Ya. Selagi mana yakni masanya tidak lama. Tapi kalau sekiranya dia memang tak niat ikut siapa-siapa, tidak ada masalah. Kalau kebetulan solatnya dengan solat orang di depannya sama pace, dia tak ada niat nak bermakmum dengan orang yang di depannya, ini tidak ada masalah. Tapi maksudnya di sini dia tak niat makmuman tapi dia ikut. Boleh faham insya-Allah? Ada orang dia tak niat makmuman. Dia tak niat makmuman tapi dia ikut orang. Ini membatalkan solat. Ini yakni membatalkan solat dia kalau masanya lama. Kalau masanya lama. Nah, niat menjadi imam atau berjamaah hukumnya sunnah bagi imam selain salat Jumaat. Demikianlah disunahkan dengan maksud agar mendapatkan fadilah berjamaah salat dan untuk menyingkiri dari persilihan dengan pihak yang mewajibkannya. Dan dia sekejap ya. Kita kan 278 kan? Ya? Tadi sekejap, maka solatnya menjadi batal. Niat menjadi imam. Antum baca tadi? Saya baca. Okey, niat menjadi imam atau berjemaah hukum dan sunnah. Ini beza dengan niat imam. Niat imam ini tidak ada masalah. Satu orang ini dia tak niat imam, tapi kat belakang semua jemaah ramai solat belakang dia. Tapi dia tak niat imam. Tidak ada masalah. Cuma dia tidak mendapatkan fadilatul jamaah, itu saja. Tapi yang belakang semua dapat fadilatul jamaah. Imam yang miskin tak dapat. Sebab ini kadang-kadang kita melakukan solat, kita tak tahu orang solat belakang kita. Kita melakukan solat, kita assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, baru kita perasan ada orang dekat belakang kita. Dapat fadilatul jamaah ke tidak kita? Kita tidak dapat. Tapi orang yang kat belakang dapat. Sebab dia niat makmuman, kita tidak niat imaman, dan solat kita sah tapi tidak mendapatkan fadilatul jamaah, itu saja. Yang dilakukan bersamaan dengan takbiratul ihram. Sekalipun hanya ada orang yang di belakangnya, jika orang ini boleh dipercayakan akan jamaah menurut tinjauan berbagai wajah, kerana niatnya sah akan menjadi imam. Sekarang ini belum lagi. Apa saya yang second tadi apa? Niat menjadi imam atau jemaah hukum sunnah bagi imam selain salat Jumaat. Tadi kita baca itu. Niat menjadi imam ataupun berjamaah hukum sunnah bagi imam. Saya terlompat. Niat menjadi imam ataupun berjamaah hukum sunnah bagi imam selain salat Jumaat. Selain salat Jumaat. Apa maksudnya? Imam bagi salat Jumaat wajib niat imaman dalam takbiratul ihram. Kalau dia tidak niat imaman, tidak sah salatnya. Boleh faham insya-Allah ya? Kalau imam bagi solat Jumaat, wajib dia niat imaman, makmum wajib niat makmuman. Dan niat ini mesti dilakukan di dalam takbir. Niat ini mesti dilakukan dalam takbir. Ini adalah misal niat imaman wajib. Kalau tak, tidak sah salatnya. Kenapa? Sebab solat Jumaat ini, syarat sahnya solat Jumaat adalah jamaah. Kalau dia tidak ada jamaah, maka tidak sah. Dia tidak niat imaman ataupun makmuman, maka tidak sah. Nama. Jadi kalau imam tak niat imaman, Ya. sembahyang tak sah. Ya. Jadi yang belakang makmum semua tak sah. Tidak. Kalau sekiranya imam terlupa sebagai misal, ataupun imam dia tidak niat imaman, solat makmum sah. Sebab makmum tidak mengetahui. Makmum tidak mengetahui. Melainkan kalau imam membatalkan solatnya. Dan dia announce tadi misalnya, dia mengatakan solat saya ini tidak sah, maka ini boleh ada masalah sikit. Tapi selagi mana yang ini dia meneruskan solatnya, makmum pun tidak mengetahui sama ada imam ini niat imaman ataupun tidak, solat makmum ini sah. Itu berkenaan dengan solat Jumaat, insya-Allah bila sampai kepada masanya kita bicarakan. Tapi berkenaan dengan niat itu, makmum sah ini sah. Selepas itu beliau mengatakan, demikianlah disunatkan dengan maksud agar mendapatkan fadilatul jamaah. Ini yang kita mengatakan, imam tidak niat imaman bagi selain Jumaat sah, tapi tidak mendapatkan fadilatul jamaah. Dan untuk menyingkiri dari perselisihan dengan pihak yang mewajibkan. Sebahagian dari ulama mewajibkan imaman walaupun selain solat Jumaat, walaupun selain daripada solat
Jumaat. Tapi ini pendapat yang lemah. Pendapat yang mu'tamad tidak diwajibkan. Niat imam tidak diwajibkan. Nah, teruskan. Niat menjadi imam sah yang dilakukan bersamaan dengan takbiratul ihram, sekalipun hanya ada seorang yang di belakangnya, jika orang ini bisa dipercayakan akan berjemaah menurut tinjauan berbagai wajah, kerana nantinya ya Ustaz, sah akan menjadi imam. Dia akan nanti dia akan menjadi imam. Ya, jadi kita tambah itu, dia akan menjadi imam. Saya cuba nak cek dia punya bahasa Arabnya sekejap ya. Kasih saya cek sekejap ya. Okey, jadi kita lihat di sini ada kesilapan dalam bahasa Arabnya. Jadi boleh kita tambahkan sesuatu. Wa tasihhu niyyatuha, kita lihat bahasa Arabnya mengatakan wa tasihhu niyyatuha ma'a taharrumihi. Betul ke tidak? Wa in lam yakun. Jadi kita nak tambahkan perkataan lam dengan mim. Wa in lam yakun. Ini kesilapan yang mengubahkan makna ya. Jadi kita tambah wa in lam yakun khalfahu ahad. Boleh insya-Allah? Terjemahan dia pun silap ya. Saya akan terangkan ini tidak ada masalah. Ini bukan perkara yang susah untuk faham. Sekarang ini saya memberikan misal dulu ya. Saya memberikan misal. Penulis ini sekarang dia membicarakan satu orang ini misalnya dia nak solat. Dia nak solat dan dia tahu nanti kawan dia akan jadi makmum, tapi kawan dia belum sampai lagi. Tapi dia tahu kawan dia tengah ambil wuduk misalnya. Kawan dia tengah ambil wuduk. Jadi adakah dia niat imaman? Yakni dia sendirian kan? Adakah dibolehkan dia niat imaman? Yakni dia mula solat niat imaman, tapi kat belakang dia tak ada orang. Lam yakun ahad. Ini yang kita tambah tadi perkataan lam. Tak ada orang kat belakang. Kalau kita tidak menambahkan huruf lam, maksudnya belakang ada orang. Itu beza. Tapi sekarang penulis ini sedang membicarakan dia sekarang melakukan solat dan dia tahu nanti ada orang yang akan bermakmum dengannya, tapi dia tak tahu bila orang ini akan sampai. Dan dia tak boleh pusing kan. Jadi mungkin pada rakaat yang pertama kawan dia sampai, rakaat yang kedua kawan dia sampai, rakaat yang ketiga. Jadi kalau dia tak niat imaman, nanti dia terlepas. Mungkin rakaat pertama kawan dia dah sampai, tapi dia tak tahu kawan dia dah sampai, rakaat ketiga baru dia niat imaman. Jadi waktu fadilah start daripada bila? Daripada masa dia niat, betul ke tidak? Waktu fadilah jadi mula daripada dia niat. Maka dibolehkan dia niat imaman walaupun di belakangnya tidak ada orang. Akan tetapi bila masanya dia mendapatkan fadilatul jamaah, dia mendapatkan fadilatul jamaah apabila makmum itu masuk. Jadi kalau makmum itu masuk pada rakaat yang kedua, maka mulai rakaat kedua dia dapat fadilatul jamaah. Jadi penulis sedang membicarakan tentang masalah ini. Boleh insya-Allah. Jadi sekarang ini kita lihat lagi terjemahan ini. Terjemahan ini kita lihat apa terjemahan mengatakan. Dia mengatakan niat imam menjadi sah. Niat imam menjadi sah. Maksudnya dia niat imaman yang dilakukan bersamaan dengan takbiratul ihram, sekalipun tidak ada seorang. Jadi kita kena tukar perkataan hanya, kita cancel ya. Sekalipun tidak ada seorang yang di belakangnya. Tak ada orang kat belakangnya, tapi dia niat imaman. Boleh kita tukar ni? Kalau tak, makna turun kembali ya. Sebab terjemahan mengatakan walaupun ada satu orang di belakang, itu satu orang di belakang itu jamaah, tidak ada masalah. Tapi di sini penulis membicarakan walaupun tidak ada. Jadi asal bahasa Arabnya seperti mana saya mengatakan, dia ada lam, wa in lam yakun. Seperti mana tadi kita mengatakan, bukan wa in yakun khalfahu ahad. Jadi dia penafian, walaupun tidak ada. Walaupun tidak ada orang di belakangnya. Boleh insya-Allah? Semua boleh faham? Jika orang ini boleh dipercayakan akan jamaah, maksudnya dia tahu ada orang yang akan datang. Yakni dia confident. Walaupun sekarang saya seorang, nanti ada orang datang solat belakang, sebab dia dengar orang tengah ambil wuduk misalnya.
Ataupun kawan dia misalnya, dia memang confident mesti ada jemaah. Macam kita solat kat Macam misalnya, kalau kita solat biasa lepas kita habiskan ada orang berjemaah kan kat belakang kita kan. Ini banyak kali berlaku. Kadang-kadang lebih lagi kalau kita solat kat depan misalnya. Sebab biasa orang tak nak jadi imam. Tapi bila dia lihat satu orang tengah solat, nanti dia mereka akan join. Jadi kita boleh amalkan ini. Kita niat jadi imam terus. Jika orang ini boleh dipercayakan akan mendapatkan jamaah. Ini maksudnya dia tahu ada orang yang akan. Tapi kalau dia tahu dia solat sendirian, kat rumah dia seorang, confirm tak ada. Dia tak boleh mengatakan tak apalah, sangka baik nak dapat apa. Ini tak boleh ya. Ini apa? Ini dia tidak niat jadi imam dia. Ini dia tidak niat imam. Di sini kita mengatakan ada possibility. Maksudnya ada possibility, ada jemaah yang akan datang di belakangnya. Menurut ini tinjauan beberapa di belakangnya. Alal aujuh, ini di sini juga penulis mengatakan ada khilaf ini di antara ashab. Alal aujuh maksudnya apa? Khilaf di antara ashab Syafi'i. Sama ada dia boleh niat imaman dahulu ataupun tidak. Sebagian ulama mengatakan tak boleh. Dia nak tunggu ada jamaah baru dia niat jadi imaman. Sebab dia tak tahu. Ada possibility orang itu ini tidak yang bermakmum dengannya. Sehingga dimengatakan kerana nantinya dia akan menjadi imam. Jadi ini kita cancel ini THAH ini kita cancel. Kerana nantinya dia akan menjadi imam. Okay, kita habiskan ini sikit, lepas kita berhenti. Imam yang tidak berniat menjadi imam sekalipun kerana tidak mengerti bahawa telah diikuti oleh beberapa orang makmum tetap mendapatkan fadilah jamaah bagi sekalian makmum. Namun sang imam tidak memperolehnya. Nah, ini seperti mana kita mengatakan tadi, dia tak niat imaman. Dia tidak niat imaman. Lepas itu jamaah belakang besar misalnya, salat belakangnya, jamaah dapat niat fadilah jamaah sebab bagi niat makmuman. Tetapi imam tidak mendapatkan fadilah jamaah sebab dia tidak niat imaman. Teruskan. Kalau kemudian sang imam niat menjadi imam sedang di tengah melakukan salatnya, barulah sejak ini dapat memperoleh fadilah jamaah. Boleh faham insya-Allah? Yang ini bila dia niat imaman baru mula dapat fadilah jamaah. Jadi misalnya dia solat rakaat pertama, ada orang dah solat belakang dia tapi dia tak perasan kan? Rakaat kedua dia tak perasan. Rakaat ketiga baru dia perasan. Kat belakang rupanya ada jamaah. Dia niat imaman. Sekarang yang ni fadilah jamaah bermula daripada rakaat yang ketiga. Walaupun dia solat daripada rakaat pertama yang ni dah ada jamaah di belakangnya, tapi sebab dia tidak niat imaman. Itu sebab digalakkan dia niat imaman dahulu. Kalau dia solat di tempat macam Masjid Sultan misalnya, petang-petang biasa ini ada jemaah dan sebagainya. Jadi insya-Allah kita berhenti di sini. Minggu depan kita akan sambung di bawah 278 ya, tentang imam solat Jumaat. Ini seperti mana kita mengatakan solat Jumaat wajib berniat imam. Kalau tak ini tidak sah. Solat yang imam dan juga makmum wajib niat makmuman. Sebelum kita tak ada soalan insya-Allah. Saya akan baca sikit. Masih babul ghusl ke surat 40 Ustaz. Okey. Yang kita baca sampai akhir. Babul ghusl. Kusur 40. Oh. 40. Kata itu isi baca separuhnya. Barakallahu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sya'ara wa min tafata ahadi wa salis wa biyumna kabtadi wa turfi'ul hayni bi miskin wal mila masnunuhu hudur jum'atin kila عيدين والإفاقة الإسلام والخصف الاستسقاء والإحرام دخول مكة وقوف عرفة ورمي والمبيت بالمزدلفة ورسل من غسل ميتا كما لداخل الحمام أو من
اللسان إلا لعذر مرض أو مفاسا وقبل أن يدخل يعطي نجرة ولم يجاوز في اغتسال الحاجة ربنا انفعنا بما علمتنا ربي علمنا الذي ينفعنا ربي فاكهنا وفاكه أهلنا وقرابة لنا في ديننا مع أهل الكتر أنثى وذكر ربي وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما وارزق الكل حلالا دائما وأهلنا أن أتقيا علما نحظى بالخير وننفع كل شر ربنا واصلح لنا كل شؤون واكرنا بالرضا منك العيون واقضي عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر واستر أنت أكرم من ستر وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الأهل الكرام شرفاء وعلى الصحب المصابه مرر اللهم اهدنا بالهدى واجعلنا ممن يسامع في الرضا ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خلف عنك وعصى وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا ربنا اعترفنا بأننا اعترفنا وأننا أسرفنا على رسول أشرفنا فتب علينا توبة تغسل لكل حوبة واستر لنا العورات وآمن الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين ربي فاصنع فضلا وجودا من نال باكتساب منا بالمصطفى الرسول نحظى بكل سور صلى وسلم ربي عليه عبد الحب وآله وصحبه عداد تشرف صحبه والحمد لله في البدء والثناء. الفاتحة. ربنا تقبل معنا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم واختم بالصالحات اعمالا واتنا الله الكريم بفضل سبحان ربك بالعزه عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين تقبل